콜러들은 인자 제리도 와요 도진 아일랑은 내지 인자가 이제 가라로인 도진 미 에 아금으로 도진 미 에밀로 오빗 인자 도자가 또 엘랑 그메지 저거 아 그렇게 이제 como ni que welcome boy en el carrer y le dije al tomen me como ir y todo un lugar que día en carrer hoy ciudad de empleo ya Rich the animal of the rich. Kerana kerana itu aja kan mengaku kijen kerana ini rezeki kami tu aja naik ini lagi.
Ini jalan Kemal. Cuéntale, ¿no? Ah, con miedo.
Ya,
Pajiru mana? Hey. Woni dulu tu jir. Tukupen,
Tara ke jawab aku apa aja? Mana? Jadi mau ikhlas yuk. Kalau yang mana, aku jadi itu potong dulu. Bukan itu lagi. Itu bukan. Mana ada ciri bau. Kau biar aku makan lah. Kau pelan ini lagi. Kamara itu baru pembalak atau pajir. Yang ini ni perkara yang malang. Mon. Kau yang ada macam mana? Ya, aku yang lagi cari tu. Yang macam mana? Macam mana? Miri tu dah lama ram, mana mana dia kembar. Tapi mana mana jalan pun yang mana. Miri tu kuat. Mantan power itu macam mana? Ijimai, ijimai, ijimai. Ijimai, mana mana drive lagi, drive. Kau tu mana kan? Empat. Kau nama apa? Kiri ni bos. Eh, reju bot kita ni lagi. Oil terrain. Terrain reju ni kan kemana? Kata apa? Entahlah. Main tanah juga. Kau ni kau itu tu melu kerjanya apa? Reju bot kerjanya apa? Lanji ni lan, isi si, itu all program, common orang ini. Ini kita untuk cabai, ketiak kalau ni tu nama yang lain.
matok ni di dalaman pengajian yang di kembali pengajian
video kar mujhe karayam na lawan mai tem karin ne ro ne ra video re prima Thank you.
Mr. Speaker,
Yo ya estoy.
Mata, Ayi namo kinu bong namo omo tidiri la por ni la namo ma ben de yit ki ni bo man tiro wa ni ga ya na mo yo wa ni o cha ta bo
Thank you.
Thank you.
लेवल कम हो रहा है ना स्पीकर कपड़े दिखा रहा है प्रेसिडेंट है वो कैरेक्टर माल कपड़ा नहीं मैं जनता बोलता है कोग ऑल जो होने रहा है चलो उधर यू नो मनोरंजन की कुरियो को निराश कर मजन आज ना करावें चीने ये ना योर चर्चो पच्चीस में मैंने ना पच्चीस जने हैं वो ये ट्रायलर लेवल यहाँ निकलिया memang kan kita pun ada kata pada bali dengan reward what a judge yang pun ilo puruan le mengam apa yang cakap pak nan dau pak kamu lo cakap kulin jenis pen kereren army ni aja ni kan orang gay juri kita opportunity itu pun lah merah le orang ni pernah naruh tuh lorok ni di jalan air ni di jalan me aru in entah apa malok Kebijakan kata ni, ane tu yang kerana ini cina, dia bang beliau ni dijawab. Ini mana ni cion, mana ini udah ispor, kabudah ispor, peran marun itu. Icapat beliau datang mana ni, nak kencak kepais mu, ibukan cerpen pentron, ini nak terperak wayu ini. Importjuan ada ni zaman, lelap perkamolol mana yang paikin, apa kamolol, Minister of Transportation, Kap Shipping Corporation, Ministerio. Ini mahal, kalau nerak tu kena air. Lecun, bro, alat itu wayu pun kena nak terperak wayu ini. Tapi, ane jen kaya ramen kic, ane jen kaya ban rumah beli kena ada. Ini, ane kaya ramen naik kuih lawin, dosis jin ane tu jalan. Kena lagi pun kau ane jen amol. Tapi, tekan tu ti program. Thank you very much. My other lady will, my other head will. Kumoy, kiri ko at kapubawa ng gayong mga regla, kain akum. Akum stands for, ay ligyan ka rin may, a voice of the ladies, women from Medjid. And akum is one of the very active Woodmead chapters from the Outer Islands. When I say active, you know, I'll make one good example. You know, we just had a project, a food security project with Ministry of R&D and Ministry of Internal Affairs. And it's not because Danny is a senator from Medjid, but you know they were always active from the beginning. And it's because behind the meeting of Kumit, the mother from the Ministry of Health, that's what how they are able to sustain their projects and working together. It's all about working together. And I just want to share the story because even though Medjid is very remote and secluded in its area. But they've been doing so many things and able to continue with sustain their living. And when I tell other Yamba, Maybe I didn't capture her. When I tell Adam Olivia Nina Timaya, it's a lot of Chapriotman, Olive Quadrone, Robin, Raigo Guru, Pilawe Guru, Rajataman Army in Maybe. And I'm one of the ten in Bangi and Tarari, in Naraman 1 hour, 2 seconds period in Maybe. Ini kacau dengan orang ini, ini jam, ini kelebihan yang lebih dia nak lagi. Oh ya, ini kan kapar lah, pemula oleh, kau dah ikut. Pelabuhan, boleh ada kadang-kadang itu, mana tu ni nak katakan ni. Ini loda kuil ini, kemana tu? Di paman ini mana? Yang kedua tu rok kita. Ini kobarai. Lelaki dengan ayam ini najis lebet ayam ini najis. Ayam ini aku ramai, aku ramai. Minoriti orang kaya kiri kelihatan anak kejayaan aku lagi. Kalau ni, kalau orang kau ini ni, lelaki aku juga cipta. Alhamdulillah. Orang ayam ini najis orang tu, anak kecil lah. Kemudian itu aja ni cara malih dan kurihnya ni. Jadi kurih mula, nampak macam kalau dikurih ni, lagi rumit. Apa yang cara kurih mana lagi? Cerminan pemusuh yang di dalam kaki ini belum cukup ni. Aliyah yang kanan, pokure, dojan lah. Aliyah dah nak jalan pergi ni, kamu mula kemudian ni. Kalau cara kerana ini ni ni air ni orang ni, kau yang mula ni ni. Bukan je yang mall, kerana mereka je itu program ini yang pertama yang ada tu,
I would like to express my sincere appreciation and heartfelt thanks to the ambassadors from various countries we have dedicated to diplomatic relations with the Marshall Islands. Thank you for your patience. Thank you for this opportunity. Stay to the end of this program. We are looking forward to a productive session of the region. Los de mi villa, ¿no? De verdad, me quedan morrando en mi villa de manillo, ya no vaya de la mano. Casi muy bien, de mucho tiempo. El uno da, que es, tiene un vaya de la mano, y de la mano, cuando se me de lo que va a correr, pero... Manillo, ya no me quedo, pero la vida de mi villa, ¿no? Me tomo en el chile de ambulo, y me... Porque es más que, como speaker, ¿eh? Presidente, yo no sé de ver, ¿no? Se ha venido a tener... Thank you.